Teman YouTube Syafiq Reza. Macam aku janji aku akan pakai kamera dia Ghost. Sebab dah lama sangat dekat bang. Mana kamera dia tak pakai game kamera dia Sabah ke Fighter kan. Okay, jadi aku pakai kamera dia Ghost. Macam aku pernah janji. Jahat random. Musuh random lah. Lawan meteor tak ada hal. Eh, tak easy pula. Hard lah. Cuba lah easy. Tepat pun random. Okay, kita akan pakai ghost. Inot Yatu ze. Kalau siapa boleh tengok kamera dia ghost, korang boleh layan ke. Walaupun bagi aku sangatlah bosan sangat. Sebab aku tak layan ghost. Aku pernah layan dia episode 1 lah. Hamba weh. Apa agama macam ni. Tapi kalau orang peminat kamera dia ghost, sorry lah okay. Kalau tengok lah kan nak kecam ke. Itu so Ghost lawan meteor. Ore wa jibun wo shinjiru. Matasete ta na. Ready go. Usashita. Kanamame. Oi, lama tak boleh tu. Ya, alamak, kena ni. Okay. Ya, ambil ni. Okay. Okay, nice. Ya. Ah, aku mati, aku mati. Kedekat, kamera dia juga terampas. Ambil ni, kena pun. Bukan kamera dia buat tampas. Ambil ni. Ya, ambil ni. これでいける。よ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 
いいってなぶらー、マッキー。オッケー、ダイビア。โอ้ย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 โ
もう可能性を手に繋がっているんだ。なあ、人の命の無限の可能性をなめるなよ。